अनि लकडाउन हल्का खुलेको अवस्था छ हैन मान्छेहरु आउ जति रहेछ आज चाहिँ मलाई पनि के जग्गा चलेर चाहिँ लकडाउन कस्तो के कस्तो छ भनेर निस्केको छु साथै भिडियो लिदै किनकि कहाँ के कसो भएको छ अब सम्पूर्ण जानकारी छैन हैन अब ध्यान एउटा साथीले ऊ चाहिँ एउटा टेम्पो चलाएको टेम्पो लिएर गएको अरे उसलाई चाहिँ टेम्पोको चाबी खोजिदियो भनेपछि धारमा अझै पनि लकडाउन चाहिँ टाइटै छ हैन अब पर्सनल गाडीहरू चाहिँ दिएको कारणले गर्दाखेरि चाहिँ म चाहिँ बाइकमा निस्किरहेको छु साथमा मेरो एकजना साथी हुनुहुन्छ उहाँ आएर राइड गर्दै उहाँको एउटा सानो बजारमा काम पऱ्यो र मेरो पनि पर्सनल्ली मेरो एउटा सानो ब्याङ्कमा काम परेको कारणले गर्दा चाहिँ जान्छु हेरौँ के कस्तो समस्या पर्छ पर्दैन र धरानको मेन धान Well, I'm just gonna put it in.
Oke, jam suru bayi juga. Ini sih lockdown sih, pule darah macam lakbak kuliah ke. Oke, ini sih shopping area ya. Bounce in there. Okay, yes. Get to look. And tell that, oh, there is size. Come on, say, yeah. Hi. Hi. Hei, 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 dah mana tu berasa? Okay, itu sahaja. Dikin ni saya kalah, mesti kalah ya tu. Mana? Hello, apa ni macam? Sore sepatu macam. Okay, sahaja sih. Happen. Uye choose korang sih, na? Mula kau tiga monto sahaja, na? Orang banyak orang punya, nak kau setakat kita kerja kat sini. जान सो गाड़ी राइड रहते हैं जान ओके यानी दी मार मत करे उधर से गाड़ी को किया क्यों ना कुछ लॉकडाउन लॉकडाउन बोलना बिकास करे मतलब काम करने में जैसे बोले तो ऑनलाइन मैं जेल रोमी तय देखो दे Yang bukudara bukudara lagi. Potar macam mana tu kan? Disitu sih kemudian bani kan, mana mungkin apa? Regular malah lagi. Okay, petrol bom. Petrol bom ni 2000 resitan. Distance selam tu maintain garis. Kalau nak orang kecil aja sih video putih tu malah apa, na? Gorka open sahaja saya na bandi kurasa ya, cuma lagi. Well, Gorka apa ni? All ka open risa. Ter bad bandi justru si asih market si. Lagi mana? Hilang mana? Kita merakui tirai. Well, alih saja. Kami budak tu kisah jalan su, budak tu pura sirai kotor pa. Jangan kita tu. Kini goreso ni, kerjici goreso ni, gula uye pun salah je. Gula pelajar ni apa ni, modal ni. Boleh pelajar tu nak salah tu. Boleh. Jadi kita ni bawa tu jantung ke bawah, lepas tu kita ni bawa.
Pasti ya, nah, kalau cemek ya, kalau tuh cian set bangsa baru parking gitu ya, pola lah, nah, kalau dekat tuh, kasih pot. You can see guys, the typical lava entrance area. Nanti lockdown mah, masih saja. Lockdown lagi lah lagi rasa, nah, no lagi lah jadi setiap hari. Really, it's a good job.